saya. Tunggu awak 2 minit. Tapi kita... Lain kali, kalau awak berdua lambat, saya akan kasih warning letter. Dah keluar. Penyo. Sakit penyo. Dapat tak? Sadia binti Saiful Amri. Mak, kalau dah attack, boleh mati, Mak. Aku heran. Apalah dosa aku dapat anak ikan paus macam kau ni, ha? Kau tak ada kerja lain, eh? Asyik melengkar je kat katil ni. Ha? Tak padahal aku gemuk. Mak, masuk sini nak cakap tu je. Tak. Aku nak tanya kau. Kau makan nasi ayam aku, eh? Bagus. Aku panaskan. Engkau yang melantak. Bagus. Bagus saja. Buatlah lagi. Ha, lain kerja kau tak ada. Melantak satu hari. Macam mana tak macam ikan pau? Apa yang buat salah? I'm sorry, dear. Jamil. Jamal, sayang. Jamal. Of course. I cakap Jamal lah. Sayang, you ada orang lain ke? Tak. Tapi... I'm sorry. I tak boleh bersama you. Sayang, kita baru keluar 3 kali sama-sama. It's not you. Me. I have to go. Sayang. Help me, darling. Where are you? Kura, ibu belum sampai, eh? Ya, Misty. Okey, tak apa. Kita Kura. Tunggu. Ah, tu dia. Sorry, sayang. Hi, Miss D. Sorry lah, I lambat lagi. Ada kickboxing tadi. Eh, you patut join. You nak join? Ibu dah sampai, eh? Bye. Eh, kenapa pula? Orang macam you lah yang patut join. You malu, eh? Tak apa, I ada. Jangan malulah. Masa sampai tu. Bye. Alah, I boleh naik taksi lah. You tahu tak? Dulu, I 60 kg tau. Sekarang, lepas kickboxing, tengok lentik I. Habis I pun suka, I dah turun 50 kg, you know. Bagus, you know. 30 minit saja, 3 kali 1 minggu. Cukup untuk kesihatan badan. Ya, Cik Azhar. Dia sempat panggil lah. Sorry, bye. Nak pergi ke? Kena pergi ke? Takkan tak pergi. Dia dulu rapat dengan kita. Rayana pergi? Dia belum reply. Hai, ha, gitulah dia. Dah berminggu-minggu tak jumpa, nanti aku dah mati barulah nak bagi beg aku. Beg apa pula? Aku ada beg dari US. Daripada bulan lepas. Sampai sekarang tak kasih-kasih. Best end dia. Last month di US, balik 2 minggu. Pergi Greece. Bila agaknya kita nak jadi macam dia? Bila dia balik Greece, ah? Patutnya minggu lepas, kan? Dexter pergi mana lagi lah tu? So, nak pergi tak? Pergi mana pula? Nada punya party lah. Aku bukan tak nak pergi. Masalahnya, kalau aku pergi, nanti macam-macam soalan aku kena jawab. Kenapa tak ada boyfriend lah? Kenapa masih belum settle down lah? Kenapa masih gemuk lah? Hmm.
SMS tak jawab, Facebook senyap, telefon rumah pun kau tak angkat. Kau bernafas lagi ke tidak ni? Anyway, Nadia punya parti malam ni. So are you coming? Please come, okay? You better come. Because kita semua rindu kau dan aku rindu baik aku, okay? So please, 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 please try to make it. Tak dapat datang. Tak apa, tak apa, tak apa. You girls have to go in. The babes are waiting. Babe! Oh, the babes? Serious? You masih single? OMG! You tak nak kahwin ke? You... banyak sangat isap rokok. Lelaki tak suka tau. You should change. Girl, kau tahu apa masalah dia ni? Apa dia? Kerang sangat. Asyik nak berkerut aja. Maaf, girl. Dia berkerut je. Macam mana lelaki-lelaki tak lari? Ah, girl. Lelaki lari. I think somebody's got to relax. Barulah dapat jodoh. Maaf, girl. You nak kahwin, kan? Girl, pinggang ni. 27 je tau. Semua pasal susu aku. Susu kau? I kan jual susu diet. Kawan I satu ni minum susu diet I 40 kg tau hilang. Dalam masa satu bulan aja. Satu kotak tu. Murah aja. RM399 aja. Okey. Kurangan ni nak pergi sangat, kan? Hei, aku pula deal lah ni. Hei, tak baik, Sik. Dia kan member serapat dulu. Dulu. Time tu dia single. Time tu dia biaya benar nak jadi single sampai bila-bila. Lepas tu dah jumpa dengan Mat Ben tu, ha, melekat. Tah, dah lah rivalry kita. Dah tu irritating. Sikit-sikit cakap pasal lelaki, pasal kahwin. Kiri kanan aku tanya. Kenapa aku tak ada boyfriend lah? Garang sangatlah, cerewet sangatlah, serius sangatlah. Piadab kan? Shh. Apa? Tak ada lelaki kita boleh mati ke? Aku lagi best. Aku dapat 4 name card dari pakar kesihatan. Slim Biolics. Feel Good. Herbal Living. Same way. Nak, ha, ambil kau. Eh, that's fit lah. Aku tak nak pergi lagi bachelorette party ni semua. Forget it. Yes. Single lagi bagus. Kan? Apa gunanya ada boyfriend? Exactly. Boyfriend menyiksa jiwa dengan raga je. Kenapa you gini? I tak boleh tipu diri I sendirilah. Apa maksud you? Habis you nyanyi kat I lagu Kiara lah, apalah. Tak ada makna ke bagi you? You dan I, kita tak layaklah. I lebih padan dengan yang cantik, lawa, kecil. Macam Sofia. Sofia? Ikan kering tu ke? Dia nak ke dengan you? Hey, Sofia! Kam, I buatkan. Monyet tak sadar diri. Tua dia. Mak aku dulu pun macam kau tahu. Kahwin kali pertama, kena tinggal. Kali kedua, kena tinggal. Kali ketiga pun kena tinggal. Men won't stay. So why should we? Exactly. Lelaki sekarang bukan yang diharap.
Tengok macam staff aku dua orang tu. Pemalas. Asyik nak lepak aja. We don't need men, sisters. Kita berdikari. Kita bebas. Kita boleh makan sesuka hati. Macam Raihana. Raihana. Bagus kan jadi macam dia. Dia perfect. Berjaya, kaya, ada style. Makan apa saja. Dan exercise pun tak gemuk. Kenapa aku tak macam gitu? Ha? Ha? Adalah. Aku nak pergi berasap. Kau telefon dia sekali ya. Actually aku pun ada yoga kelas besok. So I have to go lah. Ah, baguslah. Bye. Bye. Biar aku duduk sini sorang-sorang, telefon dia. Ha? Monyet. Hello. Amboi, Raihana binti Muhammad Shah. Kau ada kena kidnap dengan lelaki kat Greece ke? Handphone kau hilang ke? It's always wrong. By the way, kita ada cerita sensasi pasal Nadia Gatang tu. Call me, call me, call me. Elodie? Rumah Rai? Esok? Esok aku tak ada date, so it's good. Aku pun nak ambil beg aku ni. Tak. Apa je tahu dia? Dia merajuk apa? Okey. Kalau gitu, aku call Uji lah. Hello. Hey, it's my workout time. Hah? Kenapa hari kita nak pergi rumah dia pula? Kau dah call rumah nenek dia? Tante dekat sana? Hah? Okey, kau suruh dia call dulu. Lepas tu kalau dia tak ada, baru kita pergi rumah dia besok, okey? Ah. Kau apa? Fine. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Nek. Ni Sadia, kawan Rai. Oh, yang ku semangat tu, eh. Ya, Nek. Ya, Nek. Rai ada kat situ? Rai tak adalah, Sadia. Alah, Sadia bukan tak tahu dia tu, ha. Ke sana, kemari. Macam magic, macam si apa tu, si David Copperfield tu. Kadang-kadang Sadia, nenek sampai lupa dekat Singapura ke, dekat luar negeri ke, macam si superstar si Justin Bieber tu. Justin Bieber ni, tak apa ni. Ni kalau dia datang sana atau dia call nenek, suruh dia call Sadia boleh ni? Okey, no problem. Bye nenek. Bye. Aku pun worried lah, mana dia? You don't know? I don't know. Kita tengok news lah, punyo. The body of a 35-year-old bank analyst has been found decomposed by her grandmother. Kat mana pula ni punyo? Raihana binti Muhammad Shah is believed to have been dead for at least 6 days ago. Paramedics at the scene suspect that Raihana had a sudden heart attack and since she was home alone, she could not seek help. Hi. Okay, too much info.
Nenek, macam mana dia boleh kena heart attack ni? Entahlah, nenek pun tak tahu. Dia tu degil. Kalau hisap rokok macam ekos motor. Ha. Makan pun tak tahu pantang. Nenek, bila last yang nenek jumpa dia ni? 2 minggu lepas nenek jumpa dia. Nenek suruh dia tinggal dengan nenek, dia tak nak. Padahal bilik ni daripada kecil sampai dia besar, kan ini bilik dia. Tengok ni, bau dia pun masih ada lagi. Nenek, Rai, maksud saya arwahnya, kita semua menyesal ni. Kalaulah kita datang cepat sikit. Nenek, Nenek ada tak ternampak paper bag yang tertinggal tulis nama kita? Hei, kau serius ke apa? This time, aku tanya je kan. Aku dah bahaya tau. Kau orang tiga-tiga ni dah kahwin? Kau nak mati kering macam Rai? Ha? Sekurang-kurangnya, kalau ada boyfriend, taklah sampai 6 hari tak jumpa. Say something, please. Say something. Nek, barang yang lepas jangan dikenang, Nek. Nenek berterima kasihlah dengan korang kerana datang jumpa Nenek. Nanti kalau time tahlil, Nenek jemput korang, eh? Yalah, yalah, Nek. Nenek, kita balik dulu, ya, Nek. Yalah. Terima kasihlah. Terima kasih, Nek. Nenek, nanti bila Nenek kemas-kemas, kalau Nenek ternampak paper bag dari US, nanti Nenek telefon saya, ya, Nek. Tegur! Stupid! Ikut stupid! Last warning, aku cakap. Nenek telefon Lin tau, Nek. Rai, Rai. Kenapalah kau tinggalkan Nenek, Rai? Sedih, tapi tak bising. Lin, stop it lah. Tolong jangan main lighter kau tu. Korang, do you think Rai meninggal muda pasal dia banyak sangat hisap rokok? Oh, please jangan drama sangat. Aku tak rasa dia meninggal sebab dia hisap rokok. Aku rasa dia meninggal mesti sebab dia tak sihat. Dia banyak kolesterol. Dah tu kena darah tinggi sebabnya makan tak pantang. Ah, macam ni. Tak baik sih. Stop this nonsense. Kau nak jadi macam Rai? Ha? Meninggal heart attack dalam usia baru 35 tahun? Ha? Kau pun sama. Nak sangat kena kanser? Are you cursing me? No. Tapi aku nak korang buka sikit mata. Yang seorang makan macam tak ada besok. Yang seorang lagi, hisap rokok macam chimney. Maaf, Lin. Kau hisap rokok macam chimney. No more snacking. Mulai besok,
Aku nak korang dorang ikut aku pergi yoga kelas setiap hari Isnin, Rabu, Jumaat. No excuse. Okey, aku setuju. Lain. No. Hey, kalau aku kena give up aku punya snack, kau kena cakap bye-bye dengan kau punya rokok. Causes cancer. Oji, you better give up something too. Ya. Aku akan give up not working on the weekends. Dan aku akan gunakan weekend aku untuk cari boyfriend. What? Kau dah lupa ke? We don't need guys. Exactly. Decil lah. Sebab diorang akan kungkung kita. Make us feel small and stupid. Kalau kita tinggal serumah dengan diorang, kita kena kemaskan diorang. Basuhkan baju diorang, jagakan diorang dan masakkan diorang. Macam Amah. Pernah? Ada juga lelaki yang bodoh dan immature. Ha? Siapa yang nak pergi ajar diorang ni untuk berfikir like their age? Kau nak? Aku tahu tu semua, okey? Tapi, other than independence dan kebebasan, what else is there? Mati kering macam Rai. Kau nak? Nak? Kau hanya cinta, tak menjanjikan bahagia. Meski segalanya jalan yang tak kau cuba. Andai bisa